像是海带，我们说是很多。But just let me tell you, we are out of stock of the 13 Pro Max or the 13 Pro. We're just probably just looking for today. Oh, I'm sorry. Okay, cool. Thanks. That do. All stock. That ends all the fun. I know. Yeah. Okay, tengok kawan-kawan dia jalan. Aku datang kan, selalu aku pergi kereta kat sini. Mana? Ni. Yeah, this Darling Harbour. Okay, kita tengok orang ramai tak? Okay, okay, boleh? Okay, boleh?
Jalan-jalan dekat Opera House. Okay, kita dah sampai Opera House. You see? This stop is Kyoto 8. Okay.
Malaysia tu orang yang orang Islam tu datang Australia, datang sini susah nak cari makanan halal. Kita orang saja pergi ni lah, Volcano Steakhouse. Dia ada tiga tempat, Blacktown, Bankstown dengan Parramatta. Semua halal. Koktail ke moktail dia pun tak ada alkohol, yang jenis macam boleh tengok lah semua. Memang berhenti lah halal. Thank you.